롱타 여기서 사는데요. 조포이바이 롱타 수배증 조포이바이 너희 롱타 글루마르 그걸 나이 증을 롱타 하나 다르나 비너 퍼스트 타임 많이 라이브 탐배라기 말로 보니 이바스 많이 롱타 하나 다르나 증을 다 트렌가크를 후야 돼 이거 하이 그게 하이 스티프나 아베 가시는 거 알아나 Lagu perdu merla, dah jeng rum keo hai, berahina dengar deh. Mani, hampir akhir naru keo, mani trend deh hai, hampir sih. Jenda hai, mere dubri trend, bijang hai, tangan ini mau kurang terus bahaya yang kayak kayak. Mama trend gak seneng udah, hampir sih mencik nar na. Dah jeng ini, bukla bela kau ber. Jor agen jeng lagu per. Ani, jenda ini, dah sih kungsi abdeng, bukla bela, mani, kungsi apa yang kau dah tu, dah sih kau. Saya juga tak boleh kasih nama dia. Stesen macam tu ni. Mula ni mungkin lagi rasa stesen macam tu ni dah. Mungkin lagi rasa stesen. Nai lah, dekat ni. Bila event stesen tiket counter na. Bila ni boleh terus ni boleh sih dong. Semua ni rest lah kan. Mungkin lagi rasa stesen tu. ไม่ใช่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 
통영이요 트렌드니 나스 참아가 오시나리 트렌드 니나이 나스피네 트렌드 두루 트렌드 나비 그런 거 같고 예. 무슨 말? 오늘 우리 어라지야? 어. 그랬잖아. 하루네. 많이 지금 제가 앞에 오지 않아 지금. 지금 제가 앞에 오세요. 아니 와 그 사람. 빨리 불러. 가만히 자 이거. 그래. 말고 아무 클라이 파기를 그 나바디스타 Yeah.
masih tanda lagi, aram muda sah. Tidak terlalu banyak, tinggi kita saja. Angkara, harga seneng oh. Kau ekstrem lewe na. Inilah dan tuan ini. รูปถ่ายรูปเดียวโชว์ไปไปรูปเดียวสิไปยังไงรูปเดียวโชว์ไปไปเลยรูปเดียว Terima kasih.